misi wajib menang di halaman sendiri. Kemelut pemilihan mesyuarat agung tahunan AGM Konfederasi Hoki Malaysia MHC berterusan apabila pemangku Raja Pahang Tengku Hasanal Ibrahim Alamsyah Al Sultan Abdullah berundur diri daripada pencalonan jawatan Timbalan Presiden pada mesyuarat agung tahunan AGM ke-66 16 November ini. Pengerusi Jawatankuasa Perundangan Jadadi Chandra Bipin Chandra hari ini mengumumkannya selain memperjelaskan prosedur pengendalian AGM KHM. About Tengku Hasanal withdrawing, let me also say this, that it is, we have the records here, Pahang Hockey Association had actually named Datuk Subahan bin Kamal as the president and Tengku Hasanal as the deputy for male. So that is coming from Pahang Hockey Association, who has the Yang di-Pertuan Agong as the acting president. So no aspersions should be cast at all, one way or another, on why he is withdrawing. Jadadish turut menambah bahawa penarikan diri daripada pencalonan nama bagi semua jawatan menjelang AGM ke-66 ini harus dilakukan oleh calon sendiri mengikut perlembagaan dan bukan melalui persatuan ataupun orang ketiga. Situasi ini bakal menyaksikan persaingan satu lawan satu bagi merebut jawatan nombor dua badan induk berkenaan membabitkan Presiden Persatuan Hoki Kuala Lumpur KLHA, Datuk Seri Megat Dishariman dengan Jadadish.